tawakal, serah kepada Allah Ta'ala belaka. Maknanya qada, ikhtiar dan tawakal itu ada kaitan di antara satu sama lain. Maknanya agama suruh kita mesti ikhtiar dulu. Dalam setiap perbuatan kita di dunia ini mesti ikhtiar dahulu. Selepas ikhtiar baru disertai dengan tawakal kepada Allah. Sebab Tuhan tentu dah. Kita tak tahu, maka kita kena usaha dulu. Nak pandai kena usaha. Pandai ke tak pandai ke, itu urusan Allah. Kita manusia kena ikhtiar. Selepas ikhtiar, tawakal kepada Allah. Serah kepada Allah yang Maha mengetahui. Itu maksudnya. Baik, itulah kalau kita tengok dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibah fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Tidak ada sesuatu kesusahan atau bala bencana yang ditimpakan di bumi dan tidak juga yang menimpa diri kamu melainkan telah sedia ada di dalam kitab pengetahuan kami sebelum kami menjadikannya. Tuhan tahu dah nak berlaku bila, macam mana, bagaimana, kenapa, semua sekali itu sudah ada dah dalam pengetahuan Allah. Cumanya qada itu berlaku sikit mengikut ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Qada tu, qada ni takdir. Kata Syekh ini, tinta pena telah mengering, lembaran-lembaran catatan ketentuan telah disimpan. Setiap perkara telah diputuskan dan takdir telah ditetapkan. Maknanya seperti mana hadis tadi, semua sekali itu daripada A to Z tentang manusia itu telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Maknanya semua sekali telah tetap dah. Qada dah. Dan qada akan berlaku di dunia ini dan di akhirat. Tentu dah. Maknanya janganlah kita nak mempertikaikan apa yang Allah Ta'ala telah aturkan untuk kita. Terimalah dengan hati yang terbuka. Sebab apa? Tuhan tidak cipta sesuatu itu dengan sia-sia, melainkan ada sebabnya. La yusibana illa ma kataballahu lana. Tidak sesekali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami. Maknanya inilah yang sepatutnya ada dalam diri kita, orang iman, orang Islam. Apa yang berlaku pada diri kita ini jangan kita fikir kanan kiri depan belakang. Tetaplah bahawa itu telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Itu yang terbaik. Sama lagi Syekh kata, apa yang membuat kita benar tidak akan membuat kita salah. Sebaliknya, apa yang membuat kita salah tidak akan membuat kita benar. Maknanya selagi mana kita yakin dengan ketentuan Allah, kita akan selamat. Maknanya kita buat macam mana pun, tiba-tiba tak jadi gitu, yakinlah ada sesuatu yang berlaku, ada hikmah yang ada pada situ. Maknanya itu telah ditentukan oleh Allah. Kita buat gini, sepatutnya kita usaha, kita belajar jadi pandai. Tetapi bila periksa tak jadi pandai, keputusan tak cemerlang. Mana yakinlah kita ikhtiar dah, tawakal Allah. Bila hasilnya itu tidak seperti yang kehendak kita, maka ingat itu telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Jangan kita terbabas daripada landasan kereta api kita itu. Ingat, semua itu telah diaturkan oleh Allah Ta'ala. Sama lagi Syekh kata, jika keyakinan tersebut tertanam kuat pada jiwa kita dan kukuh bersemayam dalam hati kita, maka setiap bencana akan menjadi kurnia, kata Syekh ini. Setiap ujian menjadi anugerah dan setiap peristiwa menjadi penghargaan dan pahala. Makna Syekh ini, kalau kita i'tiqad, kita yakin semua benda yang berlaku pada kita ini merupakan satu ujian, satu Tuhan nak beri kita pahala, maka kita akan terselamatlah daripada godaan syaitan yang mengatakan bahawa tengok Tuhan tak sayang kamu, Tuhan beri musibah, Tuhan bercimu. Ingat, itu bisikan syaitan. Sebab kita orang beriman, kita yakin bahawa setiap benda itu berlaku tidak ada yang lain melainkan ada hikmah yang berlaku. Maknanya kalau orang yang menerima musibah ini, dia akan menjadikan musibah itu sebagai kurniaan baginya untuk meyakinkan diri, untuk mendekatkan diri dia dengan Allah Ta'ala. Maka dia akan sentiasa beristighfar tiap hari,
menghambakan dirinya kepada Allah Ta'ala dan mendambakan dirinya kepada Allah Ta'ala untuk mencari tidak lain tak bukan keredaan Allah. May yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Sesiapa yang dikehendaki Allah menjadi baik, nescaya Allah akan memberinya cubaan. Maknanya Allah Ta'ala akan memberikan cubaan-cubaan, ujian-ujian kepada setiap manusia, tidak lain tak bukan untuk menengok sejauh mana kehebatannya itu dalam bertakwa kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah syaitan iblis keluar daripada syurga. Dia duk bebel, aku keluar daripada syurga ini kerana Adam, katanya. Dia cerita kau ni orang kelima ni. Tapi dia tak sedar Adam pula keluar dari syurga kerana dia. Dan dia telah berjanji dengan Allah Ta'ala dan minta apa nama ni, persetujuan Allah Ta'ala untuk ditangguhkan kematiannya, untuk sampai panjang umur sebab khairat, untuk apa? Untuk menggoda anak Adam, memberi anak-anak itu supaya anak-anak itu terpengaruh dengan dia dan sama-sama masuk neraka dengan iblis rajin ini. Itu perjanjian syaitan iblis. Dan dia tak akan melepaskan anak-anak ini untuk masuk ke syurga. Dia akan terik anak-anak ini masuk ke neraka bersamanya, kecuali kata Allah Ta'ala, orang-orang yang beriman kepada aku, mereka itu bukan makananmu, kata Allah Ta'ala, itu hak aku. Maka selamatlah orang-orang yang tidak terpengaruh, yang tidak dengar, yang tak ikut kata syaitan iblis. Maka itulah ganjaran tidak ada tak bukan pahala dan syurga di akhirat nanti. Kerana itu, kata Syekh, jangan kita merasa gundah, jangan kita merasa bersedih dikarenakan suatu penyakit. Bila ada penyakit, jangan suah hati. Demam ke, sakit ke, benda-benda pun jangan suah hati. Ingat, ada hikmah di sebalik itu. Ingat, itu semua adalah ketentuan Allah. Semakin banyak kita menerima ujian, semakin banyaklah pahala yang akan menanti kita. Ingat tak kisah Nabi Ayub. Nabi Ayub ni hebat ujian dia. Selepas dia ambil hartanya, iblis tak berjaya. Dia ambil anak-anak keluarganya, habis mati belakang, tak berjaya. Iblis menggoda Nabi. Tak jadi juga nak menggoda Nabi Ayub. Akhirnya dicampakkan satu benih ulat, dileporkan ke kepalanya itu, seluruh tubuh Nabi Ayub berulat. Sehingga kan Nabi Ayub pun tengah sembahyang pun jatuh seekor ulat, ambil balik ulat itu letak kepala. Kita tak sampai gitu. Nak kabarnya kuatnya ujian Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Ayub. Walau bagaimanapun Nabi Ayub tidak pun masa marah kepada Allah Ta'ala, tidak pun rasa warna Tuhan buat aku begini, tak ada Nabi Ayub tu. Bahkan ulat jatuh pun ambil balik ulat tu tak kepala, sehingga kan iblis kalah. Akhirnya Nabi Ayub kembali pulih seperti sedia kala. Ganjaran bagi Nabi Ayub sangat besar Allah telah berikan kepadanya itu. Kematian yang semakin dekat, kerugian harta atau rumah terbakar, jangan suah hati, jangan sedih. Ingat, itu semua telah diketahui oleh Allah Ta'ala dan paling mudah telah ditakdirkan qada dan qada Allah Ta'ala. Betapapun sesungguhnya merupakan sesuatu yang telah Allah takdirkan, dan semua yang telah menjadi takdir Allah pasti terjadi. Apa benda berlaku di dunia ini, ingatlah itu semua telah ditentukan oleh Allah Ta'ala di sana. Di masa mana ketika ni peristiwa nutfah itu, segumpal darah itu, segumpal daging, mereka selesai semua kali itu, malaikat diutuskan oleh Allah Ta'ala untuk meniup ruh ke dalam tubuh ini, maka ditentukan 4 perkara tadi. Tentu belaka dah. Gitu. Kita tidak mempunyai pilihan lain. Tidak ada pilihan lain selain daripada menerima takdir itu dengan hati yang terbuka dan redha kepada Allah Ta'ala. Bila kita terima takdir itu dengan hati terbuka, maka pahala akan menanti kita. Tapi kalau kita terima takdir itu dengan marah, dengan maki hamu orang tu, maki hamu orang ni, maka bukan pahala yang kita terima, dosa pula yang kita terima. Sebab apa? Allah Ta'ala kata dah, sesiapa yang dikehendaki Allah menjadi baik, nescaya Allah akan memberinya cubaan. Sayangnya Allah Ta'ala beri kita cubaan. Sebab apa? Nak beri pahala banyak. Bila terima cubaan, kita buat sabar, lagi banyak pahala kita dapat. Di dunia ini begitulah berlaku. Kerana Allah lah yang berhak menentukan. Dengan adanya cubaan,
kita justru mendapat pahala dan dosa kita pun akan diampuni. Maka kata Syekh ini, berbahagialah orang-orang yang tertimpa musibah atas kesabaran dan kerelaan mereka yang terhadap Allah Ta'ala yang maha memberi, yang maha mengekang lagi maha lapang. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Dia tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya, dan mereka lah yang akan ditanya. Allah Ta'ala tak tanya apa yang Allah Ta'ala berikan manusia. Manusia lah yang akan ditanyakan oleh Allah Ta'ala nanti. Bila terima ujian gini, buat apa benda kau? Bila terima musibah gini, apa membuat? Tuhan beri kekayaan, apa membuat? Tuhan beri musibah, apa membuat? Itu yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala nanti di akhirat. Maknanya kalau orang itu sabar dengan musibah yang diberikan oleh Allah, maka beruntunglah dia di akhirat nanti, kerana dia akan mengauk paling banyak pahala di sana nanti. Di sini tak apa. Tidak ada pun seorang mari masjid bokok-bokok. Apa bokok? Pikul paling ada. Apa pergi ke disko tu tak ada. Tidak ada mengkena pahala ke, tidak ada pikul dosa, tak ada. Tak apa dunia ni. Maka itu akan nampak di sana. Sebab itulah kisah dulu, kisah seorang sahabat mati tu, dia nampak hadiah habuang yang diderma roti dan baju kepada orang tu, nampak mati tu, Tuhan nampakkan dia syurga, gunung tinggi dalam syurga itu untuk dia ganjaran kepada dia beri sedekah kepada orang itu. Mana Tuhan nampakkan dia. Begitu kita nak. Sebab tidak ada, tak bukan di akhirat pahala yang kita nak. Amalan tak ada dah. Hasil yang kita akan dapat. Saraf-saraf kita akan tetap tegang. Kegundahan jiwa kita tidak akan reda. Dan kecemasan di dada kita tidak akan pernah sinar sebelum kita benar-benar beriman terhadap qada dan qadar. Selagi mana kita tak beriman dengan qada dan qadar, jangan haraplah kita akan tenang. Tak ada tenang. Sentiasa gunah gulana. Kalau kita tak beriman rukun yang kelima ini, selagi itulah kita rukun iman kelima, selagi itulah kita akan tenang, tak bahagia, sentiasa susah hati sama. Maka kata Syekh ini, beruntunglah orang-orang yang beriman kepada rukun iman yang keenam ini, maka selamatlah dia dunia dan selamat dia di akhirat juga. Tinta pena telah mengering bersama-sama dengan semua hal yang akan kita ketemui. Maka jangan biarkan diri kita larut kesedihan. Jangan mengira diri kita sanggup melakukan segala upaya untuk menahan tembok yang akan runtuh. Jangan kita membendung air yang akan meluap. Jangan kita menahan angin agar tidak bertiup, atau memelihara kaca agar tak pecah. Maknanya jangan fikir semua sekali itu. Ingatlah semua itu akan berlaku. Bila angin bertiup, maka bertiuplah ia. Kita tak boleh tahan angin pun. Bila matahari nak bersinarlah ia. Kita tak mampu pun untuk menahan daripada matahari sinar. Sebab itu sudah menjadi sunatullah. Maka bila itu berlaku, kita kena ingat qada dan qadar. Jawapan yang paling mudah adalah tidak benar bila semua itu dapat terjadi dengan paksaanku atau paksaanmu. Maka ini berlaku kena akulah. Dia gitu kena aku, tak ada. Semua itu sudah menjadi adab manusia. Bila berjaya aku buat, bila berjaya aku buat. Kena ingat, dengan izin Allah itu berlaku. Kalau Tuhan tak izin, itu tak berlaku. Suatu benda dunia ini berlaku pun, semua perkara pun kena ketahui bahawa itu dengan biiznillah. Kalau Tuhan tak izin, maka tak akan berlaku. Sebab itu aku tengok satu kes di Thailand. Bah jatuh gaung, kepek bah tu. Bokok orang, tapi bila dia kerak atap bah, bangunlah ada. Dengan izin Allah, belum sampai lagi ajalnya. Tidak ada apa berlaku padanya. Itu nak kabarnya ketentuan Allah. Izin Allah mesti ada pada semua perkara. Kerana apa yang telah digariskan akan terjadi. Setiap ketentuan akan berjalan dan semua keputusan akan terlaksana. Setiap apa yang ditentukan oleh Allah Ta'ala di qada' nu, pasti akan qadarnya. Bila ada qadar, pasti ada ikhtiar. Bila ada ikhtiar, pasti ada tawakal pada Allah. Itu sifat orang Islam yang sebenarnya. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Maka barang siapa yang ingin beriman, silakanlah beriman. Kata Allah Ta'ala,
Barang siapa yang ingin kafir, silakanlah kafir. Tuhan tentu dah. Sebab tu ayat pertama yang Allah Ta'ala turun kepada kita, Iqra. Tuhan suruh baca. Sebab akal ni akan ikut diarah oleh hati kita. Hati kita ini pula kena ada kuat iman, ada banyak ilmu yang baik, maka akan pimpin akal kita, maka sempurnalah kita. Sebab itulah kalau kita ada akal tapi tak ada ilmu, maka huru-hara hidup kita. Sebab tu surah pertama yang diturunkan oleh Allah Ta'ala, Iqra. Tuhan suruh baca, cari banyak ilmu pengetahuan dunia ini untuk memimpin kamu ke jalan kebenaran, untuk selamat dunia, selamat akhirat. Itu Iqra. Bila ada Iqra akan memimpin akal kita, pimpin hati kita untuk ke arah baik. Bila tak ada Iqra, tidak ada ilmu, maka huru-haralah akal akan buat benda-benda yang salah, buat senjata nuklear untuk bom sana bom sini, maka rosaklah. Tapi bila ada ilmu itu dipimpin oleh wahyu Allah Ta'ala, maka akan mengarah akal kita buat benda-benda itu, buat nuklear untuk kebaikan, untuk tenaga elektrik. Itu sebenarnya. Lepas tu pentingnya ilmu penting, akal penting. Sebab itulah bila kita buat satu benda itu, maka kita lebih buruk daripada haiwan, lebih hidup daripada haiwan. Sebab haiwan tidak ada akal, dia ada otak. Tapi kita bila kita guna akal kita ini dengan sebaik mungkin, mengikut Allah Ta'ala suruh, maka kita lebih hebat, lebih mulia daripada malaikat. Kita harus menyerahkan semua hal kepada takdir agar tidak tertindas oleh bala tentera kebencian, penyesalan dan kebinasaan. Dan percayalah, kata Syekh ini, dengan kebenaran qada sebelum kita dilanda banjir penyesalan. Dengan begitu jiwa kita akan tetap tenang menjalani segala daya, upaya dan cara yang memang harus ditempuhi. Dan bila kemudian terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, maka itu pun merupakan sebahagian daripada ketentuan yang memang harus terjadi. Jangan pula kita berandai, seandainya aku melakukan begini dan begini, nescaya akan begini dan begini. Akan tapi katakanlah semua yang telah ditakdirkan dan dikehendaki Allah pasti akan terjadi. Makna kata Syekh ini, Syekh menutup intisari yang ke-10 ini, maka janganlah kita buat anggapan begitu begini. Ingatlah sesuatu perkara itu yang berlaku pasti ada hikmah, pasti ada hikmah yang tersembunyi, dan itu semua tak akan berlaku. Semua itu berlaku dalam pengetahuan Allah Ta'ala. Itu sebenarnya kata Syekh ini. Sebab itulah benda-benda yang kita terima di dunia ini, terimalah dengan hati terbuka. Ingatlah, bila selepas kita ikhtiar, tawakal, berlaku juga benda sebaliknya, ingatlah itu telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Satu kisah di zaman Rasulullah SAW. Seorang lelaki Badui datang berjumpa dengan Rasulullah. Orang itu datang dengan menunggang kuda. Setelah sampai, lelaki itu pun turun dari kudanya, langsung tidak dia turun kuda, tali kuda tu lepas gitu je. Dia jumpa Rasulullah, dia tak ikat tali itu. Lepas tu Nabi tegur dia, kenapa kuda itu tidak diikat? Kata Nabi kepada lelaki itu, biarlah saya bertawakal kepada Allah. Maknanya dia turun kuda, tali lepas gitu je, tawakal ala Allah katanya. Nabi pun kata, bersabda, ikatlah kudamu, setelah itu bertawakallah kepada Allah. Maknanya Nabi suruh tawakal dulu, ikat dulu. Bila kuda tu lari juga, orang curi, itu ketentuan Allah. Tapi kalau kita tak ikat, dia gitu, dia lagi, kita cuai. Macam rumah kita lah, keluar pergi pejik, pintu tak kunci pun, biar kita terbuka. Bila terbuka, pasti orang curi masuk. Tawakal ala Allah. Jadi konsep itu kena faham. Kunci dulu, serah pada Allah Ta'ala dulu. Bila orang curi juga, takdir Allah. Itu maksudnya yang intisari ke-10 ini, beriman kepada qada dan qadar, terima hati terbuka. Dalam masa sama mesti ada ikhtiar, mesti juga ada tawakal ala Allah. Itu kata Syekh ini dalam intisari yang ke-10. InsyaAllah kita sambung pula pada minggu depan intisari ke-11 yang bertajuk sesungguhnya setelah kesulitan ada kemudahan. Maka mudah-mudahan kita semua berimanlah dengan rukun iman yang ke-6 ini,
qada dan qadar. Dan jangan lupa ikhtiar dan tawakal pada Allah. Mudah-mudahan kita semua terselamat dari pelbagai tomahan dunia yang sangat haru biru sekarang ini. Maka tidak ada tak bukan kita nak mencari pahala sebanyak mungkin untuk dibawa ke sana. Maka beruntunglah orang-orang yang pahalanya banyak, kerana banyak pahala itu dia boleh gunakan untuk manfaat dirinya dan juga ahli keluarganya. Ingat kisah Allah Ta'ala, walaupun dosa banyak sedigi gunung pun, dosa luas lautan pun, Allah Ta'ala itu maha pengampun lagi maha penyayang. Maka beristighfarlah kita kepada Allah Ta'ala dan minta ampunlah. Allah Ta'ala suka mendengar rintihan hamba-hambanya untuk minta ampun. Dan Allah Ta'ala benci orang manusia ini yang tahu dia salah tapi dia buat aja. Ingatlah, kembalilah kita ke pangkal jalan. Kalau kita ada melakukan kesilapan, segeralah kembali ke pangkal jalan, beristighfarlah, bertaubatlah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan dan pasti mengampun kita, kerana janji Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW untuk meramaikan umat Nabi Adam, umat Nabi Muhammad SAW di dalam syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.